Hai guys, hari ni kita pergi camping. Bruh. Sampai kampung dia jiwa yang bersedih. Tu sepupu saya. Nama dia Firas. Dia dah mandi dengan goggle dia. Kunci. Kan kunci nak pergi ambil slipper. Sekarang kita pasang bubu untuk tangkap ikan. Ikan apa? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Nak makan mana Biju? Kursi ni ah. Dekat Mazara. Dekat Mazara. Ya Rona. Dia datang. Buat apa tu? Is that your best friend? Ya. Kenalkan dia. Apa dia? Kita tak dengar. Hah? Hah? Jangan stress ni. Setelah dihitam Pak Mak Western, kena panaskan dalam kuali selama 2 minit. Tak ada pisau. Laba-laba. Cuba tengok laba-laba. Tengok dia. Hijau. Kak. Je mandi tadi. Ceritalah kita buat apa. Hah? Cakap lah. Hari ni saya pergi mandi dekat sungai. Lepas tu kita ambil lah kita punya pelampung. Ha? Ha? Tu kawan lagi satu nama. Ha? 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 Cantiknya laba-laba tu Bi. Hari dia lupa nak makanan. Ni, hanya tahu. Ya, biar dulu. Peluk banyak dah. Kau tu. Kimchi makan dengan kambing ah. Kena. Kimchi dia makan dengan nasi. Dia kat atas pun boleh kat mana? Kimchi. Apa tu? Apa tu?
nasi bubur. Okey. Kita hari ni langkah kanan, kita orang kata ada rezeki, jiran-jiran yang bagi pisang. Tak tahu lah pisang apa, tapi alhamdulillah dapatlah rezeki hari ni. Ada kan macam ni? Ada tak ada? Mana letak? Tak payah. Lalu dah nak masak ayam. Nak kacau ni je. Nak kacau je. Kita langkah kanan. Langkah kanan. Oh. Kenapa? Sini. Mati. Mana api? Ada api ke? Tahu dia? Hah? Tahu dia dapat. What are you doing? Nak tak ini? Kuih. Nak tak api yang mana? Nak tak api yang mana? Kutek dah banyak tu. Boleh edit je kot boleh? Tidak, yang ni standby je. Tambah kan? Okey. Dengan daun sekali usang. Yang makin standby kot. Tu bawah tu ada api? Jangan kecil. Okey. Wih. Dah bakar. Itu. Siapa tu? Anin tiup. Tunggu je. Yeay, jadi ya. Wow, tengok. Di awal dia sampai ke kanan. Bebek beli Mr. Beast punya ni. Macam makanan tu. Macam api. Duduk. Okay, start tu. You keliling. Dah. When you hear before, look you in the eye, just like an angel. Skin makes me cry, float like a feather. Beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I wish you'd notice when I'm not around. You are special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh, shit.
whatever makes you happy, whatever you want. I wish I was special, so very special, but I'm a creep. I'm a waiter. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong here. Bye-bye, kami na balik dah. Yang. Sekejap. Kita pergi camping, lepas tu sekarang Mika penat. Now Mika dan family akan pergi ke Ipoh. Jangan lupa like and subscribe.